그 다음에 작가간 메시장 운타마우장 아빠도 봐해 사랑아 이뺑 렐롱을 보면 뭐하네 사랑아 쉣 작가장 사포 And action. Okay, abang audio eh? Abang depan sikit. Ambil tayar kan, kita depan sikit. Okay, good. Alright, dah. Itu je. Okey, jalan je, jalan. Okey, standby. Okey, roll. Roll and action. Welcome to Tepes Live. Wow. Hello, dear. Hi. Ada apa-apa yang boleh saya bantu? Boleh. Boleh tak awak bantu untuk ingatkan balik sama ada awak kena saya ke tak? Tak kenal? Kalau awak tak kenal, kenapa awak boleh call isteri saya dan mengatakan yang dia ada tertukar barang di hotel ni? Okey, tak apa, tak apa, tak apa. Macam ni lah. Korang ada korang punya database kan? Apa kata awak cek nama saya dalam sistem boleh? Ha. Dengan pantas cek sekarang? Ha. Ani? Ada? Ani?
Anik Syah bin Budiman Syah. Tengok, ada tak? Cepatlah sikit. Saya nak tunggu dia panggil admin dia. Admin dah datang. Admin dah saman dia. Saya nak tunggu hotel ni. Saya saman. Jangan macam tu, Cik. Encik, tunggu sini dulu. Biar saya panggil dengan Encik, okey? Ah, baru nak panggil. Dah cepatlah sikit. Tunggu apa lagi? Tengah-tengah buat apa? Suka-suka. Tak payah panggil sesuatu, okey? Budak ni patut dia pecat pun. Eh, cepat pergi lagi. No, it's okay. Sayang, nama saya. Okey, tak apa. Cakap dengan bos, tunggu surat sama daripada saya, eh. Okay. Okay, now.